Jadi alhamdulillah kitab yang kita baca ni nama dia Al Mu'tamad. Al Mu'tamad dalam fiqh Syafi'i. Dan insya-Allah ana akan baca sekali dengan kitab ni sebuah kitab lagi. Nama dia Al Fiqhul Manhaji. Ini. Al Fiqh Manhaji ni fiqh yang tersusun juga dalam mazhab Syafi'i. Jadi kita baca fiqh ni tidak luar daripada mazhab jadi kita nak tengok apakah pandangan ulama dan terjemahan yang kita baca ni yang dikeluarkan oleh Jakim. Boleh tengok dalam banyak di pasar-pasar ada. Dalam internet pun ada dia punya Al Fiqhul Manhaji Kita kembar dua nilah. Sebab penjelasan dalam Fiqh Manhaji lebih jelas. Lebih panjang untuk perbincangan kita insya-Allah. tengok dalam kita bidah al janais perkara-perkara bidah ah, ataupun rekaan-rekaan yang tidak berdasarkan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka nama dia bidah ah. dalam kitab ni kata ihdasan nas istahdasan nas ba'd al umur Manusia orang ramai telah mengada-ngadakan beberapa perkara di dalam dalam apa? Di dalam ibadat ataupun perbuatan yang berkaitan dengan jenazah, yang berkaitan dengan jenazah. wahya hiya bid'un manhiyun anha. Iaitulah bidaah amalan rekaan yang terlarang yang terlarang daripada dilarang daripada melakukannya wa yajibu taharruzu minha dan wajib dijauhi dan ditinggalkan perbuatan yang tersebut ini mukaddimah dalam kitab dalam kitab kita ni kitab mana kitab al-mu'tamad Tengok dalam kitab fikman haji. Perkara-perkara bidah ah yang dilakukan yang berkaitan dengan jenazah makruh ataupun larangan membina kubur. kita buat binaan atas kubur sama ada di sebelah dalam atau di luarnya dengan bahan yang menyerap bahan panas seperti simin nah, ini kubur tu bina kubur buat dengan simin dan juga jas jas dengan makna batu kapur dan seumpamanya nah, ini tak boleh jangan buat binaan kubur itu dengan simin ataupun batu kapur batu kapur tak boleh ini ini dalam skup makruh dalam pekah syafi'i kata hal ini berdasarkan kepada hadis Yandirwayah oleh Jabir radhiyallahu anhu katanya naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassas al-qabr maksudnya Rasulullah sallallahu melarang pembinaan kubur dengan batu kapur tak boleh hadis ini dalam Muslim baik walau bagaimanapun pembinaan kubur dengan batu marmar ha ingat ni Tadi kalau buat yang kapur makruh. Kita dah bahas dah dalam seri lepas tapi kita ambil hak kita ni. Kalau buat dengan batu marmar, dengan mozek dengan bahan-bahan yang mahal lah, apa dia orang panggil lagi? Ha? Dibuat dengan permata. main-main oh, dah. -main Tome sangat kaya raya dia. Dan seumpamanya adalah haram. Ah, ha, boleh. Haram sekiranya dibuat dengan benda tadi. Ini kerana perbuatan tersebut sangat bertentangan dengan larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di samping terdapat unsur-unsur pembaziran yang ditegah oleh syarak serta unsur-unsur kemegahan pembaziran kemegahan dan kebanggaan yang dicela oleh agama ha, dua kita ada mana tak boleh uh, tasyid maknanya buat binaan atau kubur tu dengan bahan-bahan tadi jadi kalau kita nak buat Kita sekadar yang kita perlulah Nak tanda kubur Itu bolehlah kan? Makruh tahrim Ini dalam kitab Man Haji kata Makruh tahrim Maknanya larangan yang bersifat haram Dia ada makruh dua Makruh tanzih Yang tadi itu tidak haram Ini makruh tahrim Maknanya makruh bawa kepada haram Meninggikan kubur ha, Tinggi buat dan membuat binaan atasnya sebagaimana yang dibuat oleh kebanyakan orang hari ini tuan syekh kita kata seperti yang dibuat oleh orang hari ini itu perbuatan yang tidak baik perbuatan yang yang tidak baik menurut sunnah sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam kubur tidak boleh ditinggikan melebihi sejengkal dari paras tanah maknanya kita sekadar nak tanda buat sejekah gitu bolehlah orang panggil supaya tidak hilang tempat hal ini berdasarkan hadis daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katanya Abu Al-Hayyaj Al-Asadi berkata Ala ab'atsuka ala ma ba'asani alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla tad'a salan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaitahu maksud dia aku menyampaikan pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ha, eh mana Sayyidina Ali dia kata apa Sayyidina Ali kata nabi pesan kepada dia nabi kata apa bahawa jangan ditinggi jangan ditinggalkan patung-patung Maknanya alimu tengok kalau ada patung bentuk-bentuk berhala il kecuali setelah engkau hancurkannya. Jumpa patung pecah. Wala qabran musyrifan illa sawaidah. Nabi kata ya Ali Begitu juga kalau kamu jumpa kubur yang binaannya tinggi kecuali engkau ratakannya. Kalau ada binaan -bina yang tinggi ratakan dia. Mana Nabi kita tidak mau ada binaan di atas kubur hadis ini riwayat imam muslim riwayat apa riwayat imam muslim ha, nah, ini. jelaslah dah dalam kitab kita tersebut perkara yang tersebut tengok dalam kitab tamat sana ada